Okay. Alright. Macam mana saya plan rancangan Berani Buat? Yelah, sebab saya buat video seorang-seorang, saya shoot seorang-seorang, saya rancang, idea saya punya, saya edit, saya publish, semuanya saya buat sendiri, tapi dengan kualiti yang tinggi dan juga kuantiti yang banyak juga, seorang-seorang. Macam mana? Kalau sebelum ni saya dah terangkan beberapa perkara. Contohnya macam mana saya reduce interruption supaya saya punya SOP saya cantik, cun. Kalau saya nak buat video je, saya akan terus on lampu kat bilik saya, lepas tu saya on kamera, terus saya boleh shoot video. Itu antara cara saya reduce interruption. Kalau setiap kali saya nak shoot video, saya kena turn on manually 5 lampu ni, dah leceh dah. Kalau saya shoot sekali je, saya turn on semua, turn off. Tapi biasanya kalau konten macam Berani Buat ni, dia banyak sesi rakaman. Kejap saya shoot, lepas tu kan saya rehat, dah kena tutup lah, tak nak lambazi elektrik kan. Saya akan rehat, saya akan tutup. Main dengan anak saya tutup, lepas tu sambung balik. Contoh lagi macam 3D printer saya. Bila saya 3D print, kena tunggu beberapa jam, maybe berbelas jam. Takkan saya nak on lampu je, saya kena tutup balik lampu. Ulang banyak kali, 5 lampu ni turn off semua, turn on semua, turn off semua, turn on semua. Leceh. Saya simplify kan, pakai satu switch saja. Saya dah sekalikan semua switch untuk lampu, saya buat sebelah tu switch untuk kamera pula. Kamera tu semua pakai elektrik, terus turn on. Saya tak pakai bateri. Saya dah reduce interruption. Itu saya dah terangkan sebelum ni. Ada video lain juga yang saya dah terangkan tentang saya tak buat skrip. Saya main buat je video. Saya dah akan bayangkan video awal-awal, lepas tu saya shoot video. Saya kena sentiasa rancang saya punya flow tu dalam otak saya. Dan rancangan flow saya tu bukan satu saja. Kalau contoh saya ada beberapa episod, saya tak fokus pada satu episod saja. Setiap masa saya akan fikirkan flow untuk beberapa episod. Dia bercampur-campur dalam otak saya. Saya punya style macam tu. Untuk memudahkan saya rancang, saya plan dalam otak saya ni, saya kena fikirkan ataupun saya akan gambarkan. Saya maybe berkhayal ataupun berangan. Saya akan berangan dululah. Berangan macam mana saya akan buat benda ni dalam 3 dimensi. Saya tak tahu macam mana orang lain berfikir, sebab saya tak pernah ada dalam kepala orang. Tapi cara saya berfikir, cara saya bayangkan kerja yang saya akan buat adalah dalam 3 dimensi. Contoh, saya ada satu projek di mana saya nak tutup lubang-lubang kat tepi rumah saya ni supaya binatang tak dapat masuk, tikus ke ular kan. Then saya design 3D file, kemudian saya print. Adakah ini solution yang saya maksudkan? Bukan. Ini projek 3D, tapi bukan cara saya berfikir dalam 3D. Contoh kalau korang tengah tengok video ni kan, cuba korang bayangkan satu flow korang buat kerja. Macam mana korang bayangkan benda tu? Contoh okay, ni. Saya ada beat set ni untuk kita punya driver punya set. Ada screw dia ada Phillips, ada flat, ada untuk tebuk kayu ni kan. Korang bayangkan satu task di mana korang akan buka benda ni. Macam mana korang bayangkan? Tutup mata, dan adakah simply kita bayangkan, buka saja benda ni, gitu saja? Saya tak. Cara saya bayangkan sesuatu pekerjaan tu ataupun sesuatu yang akan saya lakukan tu, saya akan bayangkan dalam 3D. Contohnya, maybe saya akan bayangkan daripada atas dulu gambaran dia, kemudian saya pergi kat tepi sikit, then saya close up. Saya tengok dekat-dekat. Ini saya gambarkan ni. Macam mana rupa dekat-dekat dia kan. Then saya boleh gambarkan pula macam mana saya tengah buat benda tu. Saya nampak saya daripada jauh. Kalau saya nak mudahkan lah, saya boleh cakap yang saya bila bayangkan sesuatu, saya akan bayangkan satu set. Bukan aktiviti sahaja, saya bayangkan aktiviti dengan sekitarnya. Itu maksud 3 dimensi yang saya bayangkan. Itu cara saya lah. Saya tak tahu orang lain fikir macam mana. Mungkin kita sama, tapi saya nak bagi tahu macam mana saya berfikir. Cara berfikir macam ni memang sangat-sangat membantu saya dalam planning konten dekat Berani Buat ni. Contohlah, kalau saya berangan lah, andai kata saya mengelamun, berangan, ini bukan berkaitan dengan konten saya lah. Kalau saya berangan luar daripada konten, contohnya kalau saya berangan saya jadi superhero ke apa kan, mungkin orang lain akan berangan terus satu set cerita. Dia pun dia selamatkan orang, dia selamatkan awet dia apa semua kan. Saya punya style berangan, saya akan berangan satu scene tu lama, sebab saya nak pastikan semua detail tu ada. Contohnya, satu scene saya berangan saya sebagai Spiderman. Daripada kecil saya berangan macam ni. Saya melompat terjun ke bangunan. Itu ambil masa maybe dalam 15 minit saya berangan adegan tu saja. Saya kena bayangkan macam mana saya nak terjun tu.
apa macam mana posisi badan saya untuk terjun, dapatkan momentum tu saya akan fikir. Dari kecil saya fikir itu. Dah terjun, dah lompat tu, nak terjun tu macam mana saya masuk ke bawah tu. Kepala dulu tu, tangan ke belakang ke. Lepas tu pula bila masa saya nak keluarkan saya punya web saya punya apa panggil dalam bahasa Melayu, sesawang Spiderman tu kan, yang keluar macam tali tu kan. Macam mana saya nak inject dia punya web tu, macam mana posisi dia, masa bila saya dah terjun kat bawah tu, saya bayangkan macam mana Edigan tu lama. Sebab tu kalau sejak saya kecil, kalau saya berangan, saya nak tidur susah. Sebab berangan saya tu, angan-angan saya tu, saya punya mengelamun tu ambil masa yang sangat lama. Sebab saya fikir detail. Contoh, hari Isnin saya mengelamun daripada atas bangunan, saya terjun ke bawah, saya keluarkan web apa semua. Lepas tu berhayun banyak kali. Waktu jumpa raksasa ke kan, yang saya fikir masa budak dulu. Benda tu saja dah makan masa dekat sejam setengah macam tu sebelum saya tidur. Baru saya tidur. Bila hari Selasa, esoknya pula malam tu, saya akan fikir pula macam mana saya nak lawan raksasa tadi tu. Raksasa je muka macam mana, gigi keluar kat depan ke, kalau daripada belakang cara jalan dia macam mana. Saya fikir macam tu. Itu style saya fikir lah. Saya rasa lah saya punya cara berfikir ni saya develop sebab saya masa kecil dulu, setiap malam sebelum tidur saya akan cerita untuk adik-adik saya. Saya abang sulung. Jadi sebelum tidur, setiap malam sebelum tidur, saya akan bercerita kat adik-adik saya. Adik saya semua tidur duduk tepi-tepi ni kan. Saya akan cerita pasal bus magic lah, pasal bag magic, semua banyak perkataan magic lah budak-budak kan. Saya cerita macam-macam. Kartun-kartun dalam TV, saya dapatkan ilham dia, saya olah balik jadi cerita yang lain. Masa untuk sebelum tidur punya cerita, saya buat macam tu. Bila saya cerita kat adik-adik saya, dan saya nak pastikan adik-adik saya ni dengar cerita saya kena bagi watak dia orang ada something yang berlaku. Bukan saya cerita yang saya hero, lepas tu yang lain just dengar je. Saya tak nak macam tu. Saya akan cerita, bila saya cerita contoh Along kan, Along berjalan Along jalan je ni, lepas tu tiba-tiba nampak something. Lepas tu Angah terkejut, pandang Along. Benda macam tu saya cerita macam tu. Bila Angah terkejut, pandang Along. Lepas tu Along pun diri macam tu, tengok ada suara contoh suara Pami, adik saya nombor 4 kan, menjerit. Kita orang pun semua pandang mana buat akan jerit. Dia Edigan yang saya cerita sebelum tidur untuk adik-adik saya tu, saya sertakan semua orang supaya semua orang rasa terlibat dalam cerita tu. Ada part masing-masing. Itu cara saya cerita lah. Saya rasa saya punya aktiviti sebelum tidur dulu masa kecil tu, itu antara benda yang membuatkan saya develop cara berfikir macam ni. Bila saya mengelamun ke apa kan, saya gunakan teknik yang sama. Bila saya rancang konten berani buat, macam tu juga saya plan dia. Dia ada sikit, tapi setiap benda yang saya fikirkan tu, saya bayangkan full dia punya set dia tu. Saya bukan bayangkan daripada sudut saya saja. Saya akan bayangkan daripada perspektif orang lain, perspektif contoh kalau saya tak kamera kat contoh third person punya perspektif, saya akan bayangkan macam tu. Cara saya plan ataupun fikir macam tu, saya rasa memudahkan kerja saya lah. Saya mudah nak faham apa yang saya nak sampaikan, dan saya akan reduce saya punya interruption. Saya dah cakap tadi interruption kan. Ini interruption bab saya nak buat skrip apa semua kan, perancangan yang terlalu detail. Saya dah reduce, saya buang benda tu. Semuanya dalam kepala otak saya. Saya punya style lah. Kalau nak kata nota-nota ni, mungkin saya ada sedikit nota lah. Contohnya, saya ambil saya punya iPad, saya buka apps to-do list saya ni. Sini saya punya list-list. Saya akan senaraikan benda yang bermain dalam otak saya sekarang supaya teratur. Saya tak nak terlalu banyak berlaku dalam otak saya, tapi saya nak manage dengan ada list macam ni. Kalau ada benda baru, saya tambah je. Dengan cara ni, bila saya berangan ataupun berimajinasi, ianya sebuah aktiviti yang produktif bagi saya. Satu lagi benda yang penting adalah saya mesti fleksibel. Contohnya sekarang, saya lupa yang video ni patutnya ada iklan. Saya kena tambah iklan untuk muhamadzulkifli.com. Ni Tuan Zulkifli ni, dia sponsor episod ni untuk ajak kita manage kita punya kewangan. Contoh ni, dia cerita macam mana dia jadikan emas sebagai modal haji. Jadi kalau korang nak dapatkan tips pengurusan kewangan, pergi ke website dia, muhamadzulkifli.com. Buku dia pun kita boleh beli kat situ. Sambung. Nampak? Bila dalam melaksanakan saya punya plan tu, maybe plan awal saya rasa macam dah complete dah, tapi bila kita run benda tu, ada problem yang kita tak expect. Kena fleksibel untuk saya boleh pergi selekoh ke laluan yang lain, tapi dalam masa yang sama, flow saya kena maintain. Saya kena pastikan audience yang tengok saya punya content ni, dia boleh rasa organic flow tu. Tak rasa macam tiba-tiba je asal apa benda ni, apa yang berlaku sekarang, asal tiba-tiba ke sini. Saya tak nak macam tu. Flow tu kena jaga.
Jadi saya kena fleksibel lah. Kena terus on the spot tukar plan asal ada lari sikit, saya kena tukar plan yang baru. Mungkin plan yang baru ni sebenarnya saya dah plan awal-awal, backup plan ke apa kan. Kita kena fleksibel. Tapi ini bukan bermaksud saya ni orang yang sangat-sangat fleksibel. Tidak. Kalau orang kata saya fleksibel kan, orang kata okey lah, jom keluar makan. Saya tak nak. Kenapa saya tak ikut orang tu keluar makan? Padahal saya kata tadi saya fleksibel. Trik dia, saya pilih untuk bila masa saya nak fleksibel dan bila masa saya nak stick dengan saya punya plan saya, dengan cara saya. Kalau bila saya nak fleksibel, saya boleh fleksibel. Tapi bukan all the time saya fleksibel. Kerana bagi saya, jika kita terlalu fleksibel, kita tak kukuh. Kalau macam ni, timah ni satu material logam kan, mungkin dia campur dah jadi alloy. Alloy campuran ni dia tak keras, dia lembut, dia sangat-sangat fleksibel. Tapi bila terlalu fleksibel, dia tak tahan, lama-lama kan putus. Saya tak nak terlalu fleksibel. Saya nak saya fleksibel bila masa saya perlu fleksibel. Pada masa yang lain, saya nak stick dengan saya punya prinsip, dengan cara saya. Contoh benda yang kukuh tapi pada masa yang sama dia boleh fleksibel sikit adalah jambatan. Contohnya macam jambatan Pulau Pinang ke apa kan. Jambatan Pulau Pinang tu kukuh. Kita boleh rasa benda tu keras. Kita boleh pegang dia punya tar dia, kita rasa keras. Kereta boleh lalu, motor boleh lalu, kereta kebal pun nak lalu tak ada masalah. Steady saja. Tapi hakikatnya jambatan tu bukannya fully keras sangat. Dia ada fleksibel sikit. Supaya kalau dia tak fleksibel, terlalu keras, dia akan jadi rapuh. Dia punya structure tu dah tak kuat sangat. Dia keras tapi tak berapa kuat. Dia bukan fully keras dan bukan juga fully fleksibel, supaya dia kukuh. Saya style macam tu. Saya rasa itu sajalah sharing saya pada hari ini tentang macam mana saya plan sesuatu, dan maybe ada tambahan-tambahan info sikit macam mana saya berfikir dan macam mana saya bertindak. Mungkin bukan perfect, tapi saya cuba setiap masa saya cuba improve supaya makin lama makin cun. Dia takkan sampai level perfect. Selagi kita kat dunia ni memang takkan perfectnya. Tapi saya akan cuba sentiasa improvise. Okay, itu sajalah. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.